Dua lampu, nampak? Kau mau mancing haruan? Ha? Casting haruan? Mancing haruan? Betul lah? Ha? Haruan lah. Mancing haruan. Tangan putri tak boleh. Jalan dua step buka cara dia. Okey. 3 2 1 action. Kau ni kenapa kau ni? Tunjuk jelah apa-apa berlakunya. Jangan pandang kamera. Dua-dua pandang each other. Ha? Mata? Mata sikit mata. Lagi. Ha? Ha. Mata-mata. Ha. Senyum. Jangan pandang mata-mata. Yes.
Pandang. Ku dengar wahai raja, ku dengar intih hatimu. Alright. Ni nanti. Okay, ready. Lambai lah. Elok. 3, 2, 1, action. Kau dah kenapa macam tu? 3, 2, 1, action.